Brunei Malay Islamic Sultanate Government is one of the oldest Malay kingdoms on the archipelago, located in Borneo, which was established in the 6th century. According to Chinese documents, Malay Islamic Sultanate is the heritage of old Brunei government, which was known as Poli, Polo, and Puni, and has existed since the 6th century. The report says that with the relationship between the dynasties that ruled China, namely Liang, Sui, Tang, Song, and Ming dynasties, trade has flourished with old Brunei government. The emergence of the Malay Islamic Sultanate government of Brunei in the 14th century further strengthened with the arrival of Islam, which has been established in China and later came to Brunei, which was brought by the Arabs in the 10th century during the reign of Emperor Hiang Ta, who was a Hindu Buddha believer. In the year 977 AD, a mission from the government of Puni, that is old Brunei, which was led by an Arab named Puya Ali, that is Abu Ali, went to China. Malay Islamic Sultanate existed in Brunei since 1368. And coincided with the establishment of the Ming Dynasty in China, which was based in Nanjing. The founder of this Malay Islamic Sultanate government was Awang Alak Petatar, who began ruling in 1363 and converted to Islam in 1368 after he married the Princess of Johor, that is the government of Old Singapore. He chose Sultan Muhammad as his Islam name. The existence of Old Singapore government is verified by the discovery of an inscribed stone, that is Batu Besurat, in the Kallang River, Singapore. The government of Malay Islamic Sultanate was recognized and protected by the Ming Dynasty in China during the reign of Sultan Muhammad and his son, Sultan Abdul Majid, who flew to Nanjing and passed away there in 1408. All of these discoveries are key data showing the beginning era of a Malay Islamic government in Kota Batu, Brunei, officially in the year 1368, based on the philosophy of Malay Islamic monarchy. The strengthening of this Malay Islamic monarchy administration system was implemented with the presence of Sultan Sharif Ali, who came from Taif, who broadened Islamic Shariat and named Brunei government in Kota Batu as Brunei Darussalam, that is, peaceful Brunei. During the reign of 5th Sultan of Brunei, Sultan Bolkiah, 1485 to 1524, Brunei's majestic empire had dominated the entire island of Borneo up to the Philippines. The development of Brunei's sultanate management was further strengthened in the era of the 9th Sultan of Brunei, Sultan Hassan.
His rule was comparable to the reign of Sultan Iskandar Muda Mahkota Alam in Aceh. During his reign, Brunei began to grow in Borneo, and his descendant, Sultan Tengah, established Brunei's empire and influence in the areas of Kalimantan and Sarawak. To demonstrate the greatness of Brunei that was once a powerful empire throughout the whole island of Borneo, which began during the reign of Sultan Bolkiah, this 15-minute documentary entitled Jejak Kesultanan di Kalimantan, Borneo, and Lipan Baram is published. Seminar ini adalah kelanjutan daripada beberapa projek penelitian yang telah dilaksanakan di seluruh Borneo, yakni Sabah, Sarawak dan Kalimantan Indonesia yang dikendalikan oleh Pusat Sejarah Brunei. Penyelidikan dalam projek ini terbahagi kepada tiga kawasan penyelidikan, iaitu penyelidikan di Kalimantan Barat yang memfokuskan penyelidikan hubungan kekeluargaan antara Brunei dengan kesultanan-kesultanan di Kalimantan Barat melalui Sultan Tengah. Penyelidikan di Kalimantan Selatan adalah mengenai kerajaan awal di Banjarmasin serta hubungan politik dan keagamaan antara Brunei dan Banjarmasin. Di Kalimantan Timur, fokus penyelidikan terhadap sejarah awal kerajaan-kerajaan di Kalimantan Timur iaitu Kutai, Berau dan Bulungan dan hubungannya dengan sejarah awal Kesultanan Brunei. Kunjungan ke Sanggau merupakan permulaan dalam jejak Kesultanan kerana di sini sedia menunggu maklumat-maklumat penting mengenai perkembangan pengaruh Kesultanan Brunei di Borneo. Bukti-bukti hubungan antara Brunei dan Sanggau itu ada dua, satu bendera dan ada lagi suatu piagam penyerahan tanah oleh Kerajaan Brunei di Banjar Skayan ke Kerajaan Sanggau. Kabupaten Sambas terletak di bahagian utara Kalimantan Barat dan merupakan destinasi terpenting kunjungan rombongan jejak kesultanan kerana daerah ini mempunyai hubungan sejarah yang rapat dengan Brunei. Di sinilah berkembangnya zuriat Sultan Tengah Ibni Sultan Muhammad Hassan apabila putra baginda Raden Sulaiman ditebalkan menjadi Sultan Sambas pada tahun 1612 hingga 1668 dengan gelaran Sultan Muhammad Safuddin I. Yang namanya Muara Ulakan. Nah, ini kampungnya Kampung Brunei. Inilah Kampung Brunei yang ada di Sambas gitu, Pak. Antara Brunei dan Sambasnya ada satu keturunan, satu rumpun. Hubungan Brunei dengan Sambas masih apa? Pada saat Sultan Umar Safiuddin. Hubungan misalnya dalam penulisan sejarah, Pak. Penulisan sejarah selalu mencari informasi. Hubungan juga surat menyurat. Mempawah merupakan bekas sebuah kerajaan kesultanan di Kalimantan Barat yang diperintah oleh keturunan dari Daing-Daing yang berasal dari Sulawesi. Nah, untuk negeri Mempawah ini, anak dari salah satu suku Daeng Menambun itu yang nama Utin Tawang kawin dengan masih saudara dari Sultan Brunei yaitu Pangeran Gapur. Kesultanan Pontianak didirikan oleh Syarif Abdul Rahman bin Sheikh Habib Hussein Al-Qadri yang memerintah di antara tahun 1771 hingga 1808. Oleh itu, Kerajaan Pontianak merupakan Kesultanan Melayu yang terakhir ditubuhkan di Kalimantan Barat
berbanding dengan Kesultanan Sukadana dan Sambas. Di Matan atau Ketapang juga ada hubungan, di Mempawah juga ada hubungan, di Pontianak juga ada hubungan. Dari Sultan Tengahnya itu sendiri. Destinasi jejak kesultanan seterusnya ialah ke daerah Tayan. Di sana terletaknya sebuah istana kerajaan Tayan yang sudah tidak didiami lagi. Ini yang kawin dengan orang Brunei, cuma tidak tahu siapa namanya. Kerajaan Sandai juga merupakan sebuah kesultanan yang diasaskan pada abad yang ke-18 oleh Sultan Muhammad Zainuddin, iaitu lanjutan daripada Kerajaan Tanjungpura di Sukadana. Dalam perjalanan kami dari Sandai ke Sukadana, kami singgah sebentar di Makam Raja Tanjungpura, Kartapura di Tanah Merah. Kami meneruskan perjalanan ke sebuah destinasi terpenting dalam misi jejak kesultanan ini, iaitu Sukadana, yang terletak 2 hari perjalanan dari Sandai. Di sanalah Sultan Tengah mula-mula singgah di Kalimantan apabila kapal baginda terdampar oleh ribut dalam perjalanan pulang dari Johor ke Sarawak. Di sanalah juga baginda berkahwin dengan putri Sultan Sukadana bernama Putri Surya Kesuma, sehingga dikurniakan 3 orang putra dan 1 putri. Oleh itu, negeri Sukadana merupakan tapak awal perkembangan pengaruh Sultan Tengah sebelum berdirinya Kesultanan Sambas yang diasaskan oleh putra baginda Raden Sulaiman. Kami telah dibawa melawat kubur Putri Surya Kesuma, iaitu isteri Sultan Tengah, di Bukit Lalang. Beliau inilah yang kahwin dengan Raja Abdul Jalilul Akbar, Raja Tengah Brunei. Raja Tengah. Mengenai dengan Raja Tengah ini, macam mana dia datang kemari? Jadi dia kahwin sama Datuk Saya. Ya. Datuk Saya pun meninggal lah di sini. Okey. Lalu dimakamkan sini. Belanda, oke. Ketapang merupakan destinasi terakhir lautan kami di Kalimantan Barat. Ini merupakan suatu penemuan yang menarik dalam misi jejak kesultanan di sini. Apabila berkesempatan menemui sebuah perkampungan bernama Kelurahan Kauman yang didiami oleh keturunan dari Datuk Orang Kaya Laksmana Haji Ali yang berasal dari Brunei. Kedatangan beliau ke Ketapang berlaku pada akhir abad yang ke-19 dengan tujuan untuk mengembangkan syiar Islam, dan seterusnya beliau dilantik menjadi ulama di dalam Kerajaan Ketapang. Ini kan datangnya juga bergelar penambahan Giri Mustika, bergelar juga Sultan Muhammad Syafiuddin. Dan kemudian ia beradik kepada Raden Suraya yang menjadi isteri daripada Sultan Tengah. Kemudian adik daripada Ratu Suraya ini masih ada satu lagi, iaitu di beliau, namanya Gusti Lekar, yang berkahwin dengan Cik Priok. Itulah menurun raja-raja Melayu yang ada di pedalaman Kapuas. Dari Makam Astana, kami meneruskan lawatan ke Keraton Penimbahan Kerajaan Matan. Keraton ini dibina pada tahun 1922 yang menjadi tempat tinggal Penimbahan Gusti Muhammad Saunan, Raja yang ke-14 dan terakhir Kerajaan Matan. Banjarmasin terletak di Kalimantan Selatan dan merupakan salah sebuah pusat perkembangan Islam di rantau ini
pada abad yang ke-18 dan melahirkan ramai tokoh agama seperti Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Ini adalah masjid Sultan Suriansah, yaitu Sultan Banjar yang pertama memeluk agama Islam. Selain daripada itu, misi penyelidikan kami di Amuntai ialah bagi mencari sebuah masyarakat yang dikhabarkan bertutur bahasa yang sama dengan logat Brunei. Dari Amuntai, kami meneruskan perjalanan ke Kalimantan Timur yang memakan masa satu hari perjalanan. Tenggaru atau nama asalnya Kutai merupakan sebuah kerajaan terawal di Borneo yang dianggarkan berdiri pada abad yang ke-4 Masihi. Sehubungan itu, misi penyelidikan kami ke Tenggarong adalah bagi mencari sejauh mana hubungan dua kerajaan tersebut dengan kerajaan Brunei, khususnya mengenai asal-usul Awang Alak Betatar dan saudara-saudara baginda yang menjadi pengasas Kesultanan Brunei pada pertengahan abad yang ke-14 Masihi. Berdasarkan tradisi lisan di Brunei, bahawa mereka adalah berasal dari Kalimantan Timur yang datang ke Brunei melalui Ulu Limbang. Penemuan yang paling berharga semasa penyelidikan kami di Kutai ialah mengenai maklumat yang diberikan oleh sebuah keluarga dari kerabat diraja Kutai. Dakwaan mereka disertai dengan sebuah dokumen yang menyatakan bahawa seorang putri dari Brunei bernama Ratu Bunga Seroja binti Sultan Datuk Seri Begawan telah berkahwin dengan Sultan Sulaiman, iaitu Sultan Kutai yang ke-18. Penemuan ini merupakan maklumat penting dalam sejarah Brunei, khususnya tentang pertalian kekeluargaan di antara Kesultanan Brunei dengan kesultanan-kesultanan lain di Borneo. Di Brunei? Di Brunei Ratu Bunga Seroja. Oh, itu gelaran Brunei ya? Ratu Bunga Seroja. Destinasi kami seterusnya ialah ke Kabupaten Berau yang memakan masa satu hari perjalanan dari Tenggarong. Kunjungan kami ke Berau adalah bagi mengumpul maklumat-maklumat mengenai sejarah Kesultanan Berau, memandangkan sejauh ini tidak diketahui sejauh mana hubungan sejarah di antara kerajaan tersebut dengan Brunei. Lawatan kami seterusnya ialah ke sebuah lagi Kesultanan Berau yang berpisah, iaitu Kesultanan Gunung Tabor. Adalah tidak begitu jelas tentang bagaimana bentuk hubungan kerajaan tersebut dengan Brunei. Tetapi mengikut maklumat yang diperolehi daripada kerabat diraja Gunung Tabor yang mengiringi lawatan kami, bahawa pada abad yang ke-14, seorang syarif bernama Syarif Ahmad yang berasal dari Brunei telah datang ke Berau untuk mengembangkan agama Islam. Seterusnya, kami melawat ke Istana Kesultanan Bulungan yang terletak di Tanjung Palas. Kunjungan ke Bulungan merupakan destinasi terakhir kami dalam jejak Kesultanan di Borneo. Sejarah awal kerajaan di Bulungan bermula di kawasan Long Sungai Payan yang didirikan oleh kaum pribumi Bulungan. Pada abad yang ke-16, kerajaan tersebut bertukar kepada sebuah kerajaan kesultanan apabila ianya menerima pengaruh dari Brunei. Berdasarkan sejarah Kesultanan Bulungan, terdapat sebuah cerita mengenai penghijrahan seorang kerabat diraja Brunei yang bernama Datu Muncong ke Bulungan sekitar abad yang ke-16. Penghijrahan tersebut adalah berpunca daripada perselisihan keluarga di Brunei sehingga dia membawa diri ke Bulungan. Dalam sejarah Bulungan, diceritakan bahawa Datu Muncong, juga dikenali sebagai Datu Mancang, di kalangan penduduk tempatan telah berkahwin dengan putri Raja Bulungan yang bernama Ahong Luan. Dengan perkahwinan tersebut, Datu Muncong telah diberi kepercayaan untuk memerintah Bulungan bersama istrinya itu.
Oleh itu, Raja-Raja Bulungan yang memerintah Kesultanan Bulungan selanjutnya adalah mempunyai darah keturunan daripada Datu Muncong. Ini menunjukkan bahawa betapa rapatnya hubungan di antara Kesultanan Brunei dengan Kesultanan Bulungan pada awal penubuhannya. This is the result of research of the History Center Department in Kalimantan and Sarawak, which reflects the influence of Brunei Sultanate in the Borneo Island. Although the Sultanate of Brunei faced obstacles from within and outside the state with the arrival of Western powers such as the Portuguese, Spanish, American and English, as well as political unrest in the country, it continued to survive and exist as a Malay Islamic Sultanate in Borneo, which is still firm until today. The first hurdle was in 1578, where Castile War occurred, which was the key challenge faced by Brunei in the era of the Crusades War in Europe. But they were defeated and managed to stay in Brunei for only about 3 months. In the 19th and early 20th centuries, Brunei Darussalam continued to face challenges arising from the competition of Western powers and the arrivals of English people such as Brooke Dynasty in Sarawak and British North Borneo Company in Sabah. Although Malay Islamic Sultanate of Brunei becomes smaller in terms of its territory and influence, the Malay Islamic Sultanate system continued to exist in the middle of Borneo Island, with its area of only 2.226 square miles. This was all maintained by the blessings of the leadership of wise and smart sultans who ruled from 1885 until today. Brunei Darussalam continuously remained to defend its sovereignty as an independent and sovereign nation under the leadership of His Majesty Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Wa Izzaddin Wad Daulah, son of Sultan Haji Omar Adi Saifuddin Sa'adul Khairi Wad Din, Sultan and Yang di-Pertuan of Brunei Darussalam. Friendship agreement in 1888 and a supplementary agreement in 1906 with the British government has resulted in the state of Brunei to be put under British protectorate until September 1959 with the appointment of a British resident. From 1959 to 1983, Brunei had independence within the country.
During the reign of the late Sultan Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin in 1950, his son, His Majesty Sultan Haji Hassan al-Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah and himself tried and struggled to retrieve the sovereignty and the administration of the Malay Islamic Sultanate in Brunei. At that time, the sovereignty and the administration was supported by the British government, which was based on consultations held in September 1957 between the government of Brunei and the British government. In the session, the British government acknowledged Brunei Darussalam as a Malay Islamic Sultanate, as stated in the Constitution of Brunei in 1959. On 1st January 1984, at exactly 12 midnight, His Royal Highness Paduka Seri Begawan Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin shouted Allahu Akbar 3 times to indicate that Negara Brunei Darussalam has become an independent and sovereign nation. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Declared by His Majesty Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hassan al-Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah, heir of Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin, Sultan and Yang di-Pertuan of Brunei Darussalam, among others, reads. Maka oleh yang demikian, dengan nama Allah yang maha pemurah dan yang maha mengasihani, beta Sultan Hassan al-Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, serta sekalian jajahan takluk rantau dan pesisirnya, dengan ini memasyhur dan mengisytiharkan dengan nama beta dan bagi pihak diri beta dan bagi pihak pengganti-pengganti beta dan bagi pihak rakyat Negara Brunei Darussalam, bahawa mulai dari 1 hari bulan Januari 1984 tahun Masihi bersamaan dengan 27 hari bulan Rabiul Awal Hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1404, iaitu tahun yang ke-17 beta di atas tahta kerajaan Negara Brunei Darussalam, adalah dengan izin serta limpah kurnia Allah Subhanahu Wa Taala akan untuk selama-lamanya kekal menjadi sebuah negara Melayu Islam beraja yang merdeka, berdaulat dan demokratik, bersendikan kepada ajaran-ajaran agama Islam menurut ahli sunnah wal jamaah, dan dengan berasaskan keadilan dan amanah dan kebebasan, dan dengan petunjuk serta keredaan Allah Subhanahu wa taala jua. This shows that the philosophy Malay Islamic monarchy is not new, but in fact is a heritage of the Brunei people and has been adopted for generations. The philosophy will continue to be practiced as part of the lifestyle of the people of Brunei, as it has proven to be the source of peace and solidarity among the different cultures, races,
and religion.